Pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail Sultan Ibrahim menggesa pihak berkuasa untuk mengambil tindakan tegas berhubung isu penjualan stoking Tetra Kalimah Allah. Tunku Mahkota Ismail Sultan Ibrahim bertitah, isu berkenaan tidak boleh dipandang remeh kerana Kalimah Allah adalah kalimah suci tinggi di hati umat Islam. Pada Isnin, Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Syamsul Anwar Nasara berkata, siasatan berhubung isu penjualan stoking Tetra Kalimah Allah sudah bermula dan bertumpu pada vendor atau pengedar produk berkenaan ke pasaran. Siasatan dimulakan selepas polis menerima 36 laporan beberapa hari lalu daripada pihak yang tidak berpuas hati terhadap penjualan stoking Tetra Kalimah Allah di kedai serbaneka KK Mart di Sunway, Selangor.